Salah seorang yang ditahan, seorang wanita warga Indonesia yang bertindak agresif apabila ditahan ketika sedang menunggang motosikal tanpa lesen di Jalan Cempedak, Sentul jam 11.16 pagi. Masuk lagi warga asing daripada Indonesia, Vietnam, Myanmar dan mana-mana tempat lain lah, Rohingya dan sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Jumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya robbal alamin. Oke geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan reaction sebuah video yang telah di-tag di TikToknya Mas Iki. Dan di video kali ini Ikinya akan reaction sebuah video tentang seorang warga asing ini dari Indonesia, seorang wanita ya geng, ditahan oleh JPJ karena membawa motor. Udah ditahan geng, ini perempuan daripada Indonesia ini geng ya, ditahan oleh JPJ, udah tidak memiliki lesen surat pengendara dan tidak memiliki dokumen. Dan dia menyuarakan tingginya dan berontak untuk mencoba lari kayak gitu geng. Waduh mbak kok berani bener sampean mbak, udah tidak memiliki lesen, tidak memiliki dokumen, malah bawa motor mbak kan kalau kayak gini gimana toh mbak. Nah geng, tentunya kalian sudah penasaran gak geng videonya seperti apa? Jom mari kita simak bersama-sama geng. Tapi sebelum simak jangan lupa dulu dong geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda kalian boleh komen dekat bawah, janji jangan bergaduh. Oke geng, mari kita simak videonya. Let's go. Salah seorang yang ditahan, seorang wanita warga Indonesia yang bertindak agresif apabila ditahan ketika sedang menunggang motosikal tanpa lesen di Jalan Cempedak, Sentul jam 11.16 pagi. Ketika diperiksa, wanita ini enggan bekerjasama dan memberi pelbagai alasan agar motosikalnya tidak dibawa ke pejabat JPJ. Malah turut didakwa meninggikan suara terhadap anggota penguat kuasa serta beberapa kali dilihat cuba melarikan diri. Semasa di soal siasat di pejabat JPJ Kuala Lumpur, wanita ini mula menitiskan air mata dan mengaku tidak memiliki sebarang dokumen, termasuk lesen memandu yang menyebabkan dia bertindak agresif. Malah dia mendakwa membeli motosikal dengan harga RM1,500 daripada seorang warga Pakistan. RM1,500 bayar cash tak? Daripada Pakistan. Dia adalah satu-satunya wanita daripada 71 warga asing yang ditahan dalam Opera. Kebanyakan mereka yang ditahan merupakan penjual roti bermotosikal, penghantar barangan dapur dan penghantar besi buruk. Antara individu yang ditahan, 6 warga Indonesia, 5 warga Bangladesh, 17 Myanmar, 15 India, 24 Pakistan dan 4 warga lain seperti Somalia dan Nigeria. Ridwan Rushdi Azri Roslan, Turun Padang, Buletin TV9. Sudah terjadi kayak gitu, mau meneteskan air mata sebanyak apapun udah percuma mbak. Kayak gitu ya, udah percuma. Sampai udah diborgol, otomatis sampai akan dihantar balik ke Indonesia. Kayak gitu ya geng ya. Yang Ikinya yang buat pikir ini kok berani ya geng ya, bawa motor tanpa dokumen kayak gitu aja ya. Belinya 1.500 pula. Kayak gitu. Aduh, gak habis pikir pokoknya. Habis itu bertindak agresif kepada pejabat JPJ saat diperiksa. Atau biasanya manut gitu loh mbak ya. Dan Ikinya akan ngereaksi satu video lagi ya geng ya. Ini orang Malaysia atau warga Malaysia buka suara tentang warga asing geng. Nah tentunya kalian sudah penasaran geng, videonya seperti apa? Jom mari kita simak bersama-sama geng. Let's go. Warga-warga asing ni dibenarkan berniaga, diorang simpan barang-barang subsidi. Hari tu kita dapat tahu bahawa ada operasi besar-besaran dari PGA dan pergabungan dari PGA dan juga pihak polis dari Malaysia dalam melakukan operasi besar-besaran di Little Dhaka. Dan sejurus daripada kejadian di Little Dhaka, itu dekat tengah bandar KL, banyak lagi operasi-operasi daripada immigration telah dilakukan di seluruh Malaysia. Johor, Melaka, port warga-warga asing ni suka duduk.
tempat-tempat port warga asing ni suka berniaga, kat situ lah immigration akan pergi. Sebab apa? Sebab aku rasa niat immigration, dia dah nampak dah, kerajaan kita dah nampak dah sebenarnya, apabila terlampau ramai warga asing yang masuk ke Malaysia, setakat ni direkodkan bahawa untuk warga Bangladesh saja lebih kurang dalam 1 juta orang ada dekat Malaysia. So sekiranya kita cakap penduduk Malaysia ada sekarang 37.4 juta, tak silap aku, 1 juta tambah lagi kita ada 38 juta, tak termasuk lagi warga asing daripada Indonesia, Vietnam, Myanmar dan mana-mana tempat lain lah, Rohingya dan sebagainya. Bagi aku tindakan immigration untuk buat operasi besar-besaran dekat Malaysia untuk menahan warga asing tanpa dokumen dan warga asing yang mana dokumen dah mati masih duduk kat Malaysia adalah perkara yang baik. Kenapa? Sebab apa? Warga asing ni apabila diberikan kesempatan tanpa pengawalan yang bagus, banyak benda yang akan terjadi. Secara jujurnya, negara kita memang memerlukan warga asing untuk kerja-kerja dalam sektor pembinaan, dalam sektor buruh kasar, dalam sektor pertanian. Kita tak boleh nafikan. Dalam servis industri pun, F&B, kilang dan sebagainya memerlukan warga asing. Sebab apa? Demand untuk pekerja lokal ni, syarikat lokal tak boleh nak capai dari segi gaji, dari segi waktu bekerja. So kebanyakan masanya kenapa diorang import pekerja-pekerja asing ni adalah kerana satu, kos gaji diorang murah. Nombor dua, diorang rasa lagi senang nak jaga budak-budak warga asing ni. Sebab apa? Diorang boleh main dekat sentimen ketakutan. Oh, kalau you tak ada buat kerja, hantar you balik. Dia senang nak jaga. Dia senang nak manage orang tu dari segi disiplin dan mentaliti. Nombor tiga, dari segi kos, senang nak jaga diorang ni. Sebab apa? Diorang ni hidup berkumpulan. Maksudnya apa? Dia perlu jaga, dia lantik seorang je, kepala kongsi kat situ. Kepala kongsi ni jaga semua orang. Bos senang. Kita dah tahu dah reason sebenarnya kenapa banyak kemasukan warga asing ke Malaysia. Keburukan ada warga asing kat Malaysia pula, jadilah isu-isu seperti warga-warga asing ni dibenarkan berniaga, diorang simpan barang-barang subsidi, simpan beras, simpan minyak. Sebab apa? Sebab psikologi diorang pula, diorang cakap, aku duduk kat negara orang yang aku patut tolong dulu bukannya rakyat negara tu. Orang yang patut aku tolong dulu adalah bangsa aku yang datang daripada negara aku, duduk dekat sini, bekerja dekat sini. Orang tu lah yang patut aku tolong dulu. Ukhuwah, semangat ukhuwah antara kita dan warga asing ni tak ada. Sebab diorang tak rasa kita sebahagian daripada diorang. Kita pula sebenarnya baik, kita masih anggap diorang ni sebahagian daripada ekonomi kita, sebahagian daripada Malaysia lah. Tapi kadang-kadang diorang ni melebih dari segi perniagaan dan sebagainya. Tambahan pula satu lagi, bila kita ada kemasukan warga-warga asing ni, dari segi budayanya berbeza. Contohnya warga asing daripada Southeast Asia yang lain, kemungkinan diorang cara hidup berbeza. Mungkin bukan Islam, diorang bekerja dalam sektor F&B, diorang bukan Islam, diorang mungkin tak tahu cara orang Islam macam mana kena bersih, kena tertib dan sebagainya. Banyak benda nak kena ajar kat warga asing ni sebelum warga asing ni boleh diimport masuk ke negara kita. Dari segi ekonomi, aku rasa benda ni sangat-sangat membantu. Sebab apa? Sebab bila kurang warga asing dekat Malaysia, bila syarat diperketatkan oleh kerajaan untuk mengambil pekerja warga asing, syarikat-syarikat kat Malaysia terpaksa akur dengan demand daripada local talent lah. Bila kita kurangkan pengambilan warga asing dan menggalakkan dasar untuk mengupah lebih ramai orang-orang lokal dan untuk naikkan tangga gaji dan sebagainya, happy tak rakyat kita? Happy lah. So tindakan daripada immigration ni yang membuat operasi besar-besaran untuk menahan warga-warga asing ni daripada terus bermaharajalela di Malaysia adalah disokong. Cumanya kita juga kena akur juga pada fakta bahawa ada segelintir warga-warga asing ni yang bagus. So kita jangan pukul rata. Yes, betul ada warga asing yang tak berapa nak baik, tapi ada juga yang baik. Dan kita kena ingat juga, hujung hari kita juga manusia. Kalau kita nampak ada orang dilayan secara tidak patut, ditidakkan haknya, diperlakukan dengan cara yang tidak berperi kemanusiaan, kita juga perlu menolong mereka. Tak kira ada orang asing ke, orang Malaysia ke, itu tugas kita sebagai manusia. Tetapi dari segi dasar, sekiranya orang asing ni tidak mengikut undang-undang kita, bergaduh antara diorang, mabuk sesuka hati diorang kat tepi jalan, kita sebagai orang Malaysia, kita kena report. Kita kena usaha untuk bantras orang-orang asing ni daripada terus ingat negara ni macam negara dia. Kau nak duduk negara kita boleh, tapi kau ikut cara kita, bukan kita kena ikut cara kau. Okey, setuju tak? Jadi begitulah geng, abang ini membuka suara tentang warga asing ya geng ya. Iya geng, kalau kita tuh juga harus hormat ke warga tempatan, dan kita tuh harus jaga adab, jangan berlagak. Jangan mentang-mentang kita tuh udah lama di Malaysia tapi berlagak seakan-akan negara ini adalah negara kita juga, IK-nya juga warga asing kayak gitu geng ya. Tapi IK-nya tuh selalu sadar diri kayak gitu geng, bahwasanya kita tuh cuma di Malaysia tuh hanya cuma numpang cari rezeki saja. Jadi jangan berbuat lebih daripada itu geng, kayak gitu. Jadi kita harus respect kepada aturan yang berada di negara tersebut. Kayak gitu abangnya geng ya. Oke geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Jadi apa-apa benda bila tersilap kata ataupun ikinya seakan-akan memojokkan, banyak yang komentar di situ juga.
Iki selalu memojokkan warga asing, padahal kamu sendiri juga warga asing. Nah, ini poin penting buat kalian ya, geng ya. Itu Kinya menyebut yang ilegal, jangan sampai masuk ilegal kayak gitu, geng. Sekali lagi dan pahami, jangan sampai masuk ilegal kayak gitu ya ke negara manapun ya. Apalagi ke Malaysia, karena Malaysia sekarang ketat, tegas, dan keras. Oke, paham? Bukan Ikinya memojokkan ataupun merendahkan warga asing, karena Ikinya juga warga asing kayak gitu, geng ya, di Malaysia ini. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja, dan Ikinya mengucapkan terima kasih banyak buat kalian. Semoga kalian paham. Kalau nggak paham, kalian sila berkomentar di bawah. Nanti Ikinya insya Allah akan buatkan satu konten lain lagi, oke, biar kalian lebih paham lagi. Oke, geng, Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Jumpa lagi tahu di next video. Bye bye.